Seterusnya, warga kerja sedia ada di Syarikat Bekalan Air Selangor, Sdn. Berhad Syabas akan dikekalkan walaupun syarikat itu diambil alih kerajaan negeri. Itu jaminan Menteri Besar Selangor, Mohd Azmin Ali, kepada pekerja Syabas selepas proses pengambilalihan selesai 15 Oktober lepas. Air Selangor telah pun masuk ke Syabas dan Puncak Niaga sepenuhnya mulai 15 Oktober yang lalu, dan kita ada beberapa strategi dan business plan yang telah kita susun untuk memastikan industri ini dapat diurus dengan lebih cekap, efisien dan mesra rakyat. Beliau berkata demikian selepas lawatan kerja pertamanya ke Syabas pada Isnin. Dalam lawatan tersebut, Azmin diberi taklimat mengenai model perniagaan serta strategi yang akan diambil syarikat tersebut untuk menawarkan perkhidmatan bekalan air yang terbaik untuk rakyat. Menurut Azmin, pendekatan ini penting dalam memastikan kerajaan negeri mampu menawarkan perkhidmatan bekalan air yang holistik, mesra rakyat dan cekap. Dan sementara itu, Azmin turut menyentuh komitmen kerajaan negeri bagi memastikan Selangor tidak akan berdepan krisis air di masa hadapan. Bagi mencapai hasrat tersebut, dua lagi loji rawatan air akan dibina di negeri itu. Loji-loji tersebut akan dibina di Labuhan Dagang dan Semenyih. Semenyih 2, dan kita akan buka pada awal Disember, dan kita jangka projek ini akan bermula pada suku tahun pertama 2016. Manakala untuk Labuhan Dagang, kita jangka selewat-lewatnya bulan Mac 2016, tender akan dibuka dan projek akan bermula pada pertengahan tahun 2016. Menurut beliau, pembinaan loji ini adalah persiapan menghadapi kemungkinan kelewatan projek Langat 2 yang sepatutnya siap pada 2017 tapi mungkin tertunda sehingga 2019. Pembinaan loji ini, kata Azmin, adalah untuk menampung keperluan pengguna domestik pada masa akan datang. Pembinaan loji tersebut diumumkan dalam pembentangan belanjawan 2016 Negeri Selangor. Projek itu dijangka dibangunkan dengan anggaran kos 778 juta ringgit.